12. Daripada pukul 6, pukul 12. Wow. Tapi yang cantik dia stay kat sana tu. Halo, halo, sini Rex. Nama saya Gapo. Saya baru pakai 3 hari. Flora shock lah. Stokin. Mula-mula dulu saya ada masalah di belakang ni. Every now and then dia selalu sakit. Sakit. Lepas saya pakai ni, lepas solat ni, hilang lah. Dia tak ada. Oh. Biasanya kalau saya jogging, lepas after 10 minutes saya akan feel, oh, when I play badminton, saya rasa dekat sini macam tak syok. Tak syok lah. Very difficult berat to breathe. Lah. Berat. But bila I check doktor dulu, okay. Tapi bila saya gunakan, ini tak ada lagi. Oh. Just about 3 days. The other one, the vitality. Untuk lelaki ni. Yeah. Untuk lelaki, pada kawan-kawan kat sana, saya suruhkan pakai stokin ni. Just stokin. Ni tengok stokin ni. Ini dia. Oh. Okay. Ini stokin macam biasa saja. Oh. Memang, tapi luar biasa, miracle, amazing. Biasanya kita, kalau lelaki ni dah peringkat-peringkat umur-umur ni, kekuatan tu ada kurang sikit. Tapi pakai baru 3 hari ni, dia pergi pukul 12. Pukul 12. Daripada pukul 6, pukul 12. Wow. Tapi yang cantik, dia stay kat sana tu. Wow, rasa. Oh, yang satu lagi, dalam 2 sebulan ni, saya banyak guna komputer. Rasa macam double vision. Apa ni, tengok tayar kereta double, tengok kaki orang double. Tapi lepas saya pakai ni, saya was surprised. Ni tak ada lagi dah. Clear. Very clear. Dia satu lagi yang saya dapat rasakan bila saya memandu. Biasanya memandu kita rasa mengantuk. Terpaksa minum kopi. Jadi saya balik pergi KL, selang satu hari, pergi Melaka, pergi Muar. Lepas tu pergi sini balik, non-stop sampai sekarang. Tak alhamdulillah. Benar. Tengok steady kan? Alhamdulillah. So pada kawan-kawan experience lelaki tu, cuba stokin ni. Saya baru pakai stokin lah, belum pakai pants, boxer dan others. Okay. Saya recommend you all try your best. Okay, adios. Okay. Salam Ustaz.